balik apa yang kita dah cover episod lepas adalah untuk mereka bentuk bahan pembelajaran dalam dengan menggunakan berbentuk infografik dengan menggunakan Doodle. So 3 aspek yang penting itu objek, bingkai dan penyambung. Dan sebenarnya ada satu lagi aspek yang penting, iaitu teks ataupun tulisan lah, tulisan. So untuk menambah teks, kita tekan plus and ada teks di sini Doodle mengenai pembelajaran aktif, dan ada 3 aspek yang penting iaitu pedagogi, ruang dan teknologi. So pedagogi ni bagaimana kita nak kita pilih teks yang sesuai aktiviti ni. Okay, so kita besarkan tulisan dan pedagogi. Right. Okay, dan untuk start doodling, eloknya kita terus ambil pensel dan pakai pensel dan maybe ini adalah nombor 1, dan tekankan bahawa ini adalah nombor 1 dan watercolor untuk fill color dia. So ini adalah pedagogi, and jangan lupa untuk letak frame di sana. Okay. Dan seperti biasa, kita nak 3D kan frame kita letak sikit di sini. And jangan lupa letak shadow. Kalau kita tak nak lukis semula, kita copy saja, dan kita paste, dan kita boleh gunakan pemadam untuk pemadam nombor ini. Okay. And no problem, kita boleh lukis semula pakai pensel, and kita letakkan nombor 2 pula. Okay. Kita tekan done, sebenarnya dia dah terjadi objek. Sebenarnya kita boleh copy dan kita paste, dan sebenarnya kita boleh terus edit dan jika kita ingat tadi untuk episod lepas kita dah melukis objek so objek tadi kita paste dia sekat tadi, untuk menjadikan dia and maybe paste lagi untuk ruang. Mungkin untuk di sini kita jangan lupa untuk gunakan connector so maybe kita boleh lukis beberapa connector di sini. Mungkin kita boleh letak dan mungkin kita boleh namakan ini sebagai ini boleh merge semua drawing tadi, dan tekan animate, add built-in and line draw, maka kita guna drawing semua. Alright.